Ini Encik tak boleh buat apa-apa ke? Dia orang buat rumah haram atas saya punya tanah. Eh, adakah patut? Ini bukan rumah haram. Habis kalau bukan rumah haram? Ini makruh. Makruh? Di atas bumi pun bukan. Di atas awang-awangan pun bukan. Dan Encik tak boleh buat apa-apa ini? Belum ada undang-undang yang boleh pecah rumah atas pokok. Encik tengok. Punya haram jadah, tengok. Dia dah buat rumah haram atas saya punya tanah. Betul. Dia siam air pula. Biar saya tengok. Cuba saya tengok. Saya tahu wajah dia. Encik tengok. Macam? Ini bukan rumah haram. Anak haram. Itu dia. Tengok. Boleh tembak? Tembak. Saya hukum tembak. Tak salah. Tembak. Tembak. Oi, Bahlul. Kau main kasar tak? Cik, tengok. Dia kata Bahlul pula ke? Ada patut? Tak patut. Oi, musibat. Tiga-tiga orang turun. Turun. Eh, kau ni siapa lah? Berani marah-marah orang pula. Ha? Aku tuan tanah, tuan tanah. Tak kenal tuan tanah. Oh, inilah tuan tanah Kedaung tu. Tuan tanah Kedaung apa? Kedaung ke mana bapak kau Kedaung? Ha? Ya. Ini tanah aku. Eh, kami bukan buat rumah atas tanah kau, atas pokok. Oi, pokok ni pun dalam kawasan aku. Ha? Adik. Jalan. Yuk, Encik. Dia suruh kita jalan. Kurang asam. Eh, Dogol. Kau kenal dia tak? Ha? Oi, Mat. Mari lah, Mat. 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 Mari, Mat. Ada apa, Encik? Kau tolong gajikan pokok ni. RM5, Encik. RM5? Ya. Boleh. Terima kasih, Encik. Tolong. Alamak, Dok. Ini gaji betul-betul. Alamak. Ini rupuh. Andi. Kami serenda. Pasal. Berhenti. Sudah. Cuba balik. Susah potong lagi. Oi, tuan tanah Kedaung. Kami boleh keluar pada tempat ini. Tapi dengan satu syarat. Satu syarat? Asalkan nak keluar saja, 5 syarat pun tak apa. Oh, boleh ya? Bagus. Syarat yang pertama. Syarat yang kedua. Haram jadah. Itulah syarat-syarat do-re-mi.